Okay. Dia lah Osman sampai sampai. Han sana bel kutu tu mas dia. Bel tu tempal. Dia pe bel tu tempal. Ama ni kan be mina ya ni. Dia lah tu tu mas ni. Kau tak kik dia le. Bele tu? Bele tu? Saya kali aku ini. Orang akan kau tu.